Salam sejahtera diucapkan kepada Dr. Ngor. Saya Muhammad Rasif Abdul Razak, wakil daripada Kumpulan 5 akan meneruskan pembentangan kami yang bertajuk, video kami yang bertajuk Badan Saya, Kisah Saya. Saya akan menerangkan pengenalan bagi short film, bagi filem yang telah kami buat ini. Tema bagi filem yang kami buat ini adalah mengenai pengalaman stereotip yang pernah dialami oleh dua individu berbeza jantina. Bentuk filem yang kami buat ini adalah berbentuk dokumentari. Jadi tajuk yang telah kami pilih ini untuk bertujuan bagi membuka mata masyarakat di luar sana untuk lebih peka terhadap isu ini. Selain itu, video ini juga memperjelaskan lagi pengalaman sebenar yang dihadapi individu yang di luar sana. Bagi meneruskan lagi, dalam pembentangan ini kami akan membincangkan mengenai tiga aspek hasil skrin, iaitu mise-en-scène, naratif dan penyuntingan. Hai, saya Ali. So, hari ini saya akan menerangkan berkenaan naratif cerita yang telah dipilih oleh kumpulan kami. Pertama sekali, tajuk yang telah ditetapkan oleh kumpulan kami adalah Badan Saya, Kisah Saya. Jadi, jalan cerita ini adalah berdasarkan kisah benar. Yang mana kalau kita lihat di dalam video yang telah ataupun dokumentari yang telah disiapkan oleh kumpulan kami, yang mempunyai satu watak lelaki dan satu watak perempuan yang pernah mengalami stereotip dalam kehidupan mereka. Jadi, pertama sekali adalah pemilihan cerita ini adalah berdasarkan masyarakat Malaysia yang kurang memahami stereotip itu terhadap gender lah, tak kisahlah sebenarnya apa pun. Tapi disebabkan masyarakat Malaysia ni kurang faham berkenaan dengan isu ataupun stereotip, jadi kami hasilkan dokumentari yang mana untuk membolehkan masyarakat membuka mata berkenaan dengan isu stereotip inilah, terutamanya tak kisahlah lelaki ataupun perempuan. Yang penting dokumentari ini untuk membuka mata masyarakat lebih memahami ataupun peka berkenaan dengan isu stereotip yang berlaku di Malaysia ini. Salam sejahtera, nama saya Ting Yuan Yuan. Seterusnya, saya akan membentangkan salah satu aspek mise-en-scène, iaitu sinematografi. Dalam bahagian sinematografi, saya akan membentangkan jenis shot kamera dan sudut kamera. Sebelum itu, sumbangan saya dalam video ini ialah merakam video dokumentari bagi gender wanita. Selain itu, saya juga mengambil pelibatan dalam penulisan soalan-soalan temubuat yang digunakan dalam video ini. Sinematografi adalah seni penceritaan visual. Menerusi short kamera dan sudut kamera yang berbeza, ia telah membentuk satu naratif yang jelas dalam video dokumentari ini. Short kamera yang pertama digunakan dalam video dokumentari ini ialah medium shot, manakala sudut kamera adalah on level. Kedua-dua short kamera dan sudut kamera ini telah diaplikasikan semasa temubuah dijalankan di video dokumentari ini. Medium shot merupakan shot yang menunjukkan subjek kira-kira dari bahagian pinggang ke atas. Shot ini telah menekankan subjek dan persekitarannya dengan memberi mereka kehadiran yang sama di skrin. On level ataupun sudut pada tahap mata membolehkan subjek melihat terus ke kamera. Subjek yang melihat langsung ke mata penonton dapat membolehkan penonton fokus terhadap subjek itu sendiri. Dengan menggunakan shot kamera dan sudut kamera ini, penonton berupaya memfokuskan terhadap kisah yang diperkatakan oleh kedua-dua subjek di video dokumentari ini. Shot kamera yang kedua ialah medium close-up. Media close-up telah membingkai kepala subjek dan memotong gambaran di sekitar tengah dada subjek. Shot ini telah memberi tumpuan kepada subjek itu sendiri dan menunjukkan ekspresi wajah subjek. Selain itu, dengan menggunakan media close-up, subjek mula diperlihat pada tahap peribadi. Dalam shot kamera ini juga, kaedah long-side interview telah diaplikasikan. Kaedah ini adalah satu kaedah pembingkaian yang paling biasa dilihat dalam sesi temubuah. Dalam kaedah ini, subjek melihat ke arah sisi panjang ataupun ruang cari. Pandangan subjek ke arah ruang kosong telah menimbulkan satu
suatu perasaan keseimbangan bagi penonton. Malah pemikiran dan idea dapat disampaikan secara bebas dan terbuka. Bukan itu saja, ia dapat mengekalkan perasaan bersahaja semasa temu buat antara penemu duga dengan orang yang ditemu duga. Shot kamera yang seterusnya ialah close-up. Sudut kamera yang digunakan adalah high level. Close-up adalah shot kamera yang menunjukkan saja dari bahagian dahi hingga dagu. Shot ini adalah untuk memaparkan konsep bagaimana wanita dan lelaki dilihat melalui perincian wajah yang dekat. Sudut kamera di mana kedudukan kamera yang lebih tinggi daripada subjek dapat menunjukkan saja di kedudukan yang lebih rendah atau lemah. Sudut kamera ini juga digunakan untuk menekankan emosi subjek terhadap pengalaman mengenai stereotip gender yang pernah dialami dalam kehidupan mereka. Semasa mereka mengkongsikan pengalaman tersebut di video dokumentari ini. Shot kamera yang keempat ialah wide shot. Wide shot telah melihat subjek dari bahagian kepala hingga ke kaki. Wide shot adalah digunakan untuk memberitahu penonton tentang siapakah yang berada di tempat kejadian, apakah yang berlaku di tempat kejadian, dan di manakah tempat kejadian itu ditetapkan di video dokumentari ini. Wide shot juga digunakan semasa menceritakan peristiwa lama subjek itu, iaitu pengalaman subjek yang menurunkan berat badan. Shot ini adalah tentang subjek yang sedang bersukan dan berlari untuk menguruskan badan. Shot kelima yang digunakan dalam video dokumentari ini ialah slow motion shot. Shot ini telah membolehkan tindakan subjek dalam video kelihatan lebih lambat daripada yang sebenarnya berlaku. Slow motion shot telah digunakan untuk memfokuskan emosi watak yang sedih semasa adegan temubual dan digunakan untuk menarik audiens supaya memfokuskan kepada emosi subjek itu sendiri. Salam sejahtera kepada Dr. Wu Xiaoxi. Nama saya Nurul Husna binti Abdul Manaf. Sumbangan saya bagi kumpulan ini adalah menghasilkan slide presentation lengkap setelah mengumpul isi-isi yang diberikan oleh kawan-kawan termasuklah bahagian saya sendiri. Saya ingin menerangkan mengenai teknik-teknik pencahayaan dan aspek-aspek warna yang telah digunakan dalam keseluruhan dokumentari yang telah kumpulan hasilkan. Yang pertama, kita lihat dari segi teknik-teknik pencahayaan. Terdapat dua teknik pencahayaan utama yang telah digunakan. Yang pertama adalah natural lighting. Tujuan utama watak dan subjek menggunakan natural lighting adalah untuk menghasilkan kesan realistik terhadap keseluruhan dokumentari ini. Yang kedua adalah untuk menarik emosi audiens supaya apabila audiens apabila kita menggunakan natural lighting, audiens lebih memahami penceritaan yang disampaikan oleh watak dan subjek yang berinspirasikan kisah benar dalam dokumentari. Teknik pencahayaan yang kedua pula adalah menggunakan 3-key lighting, yang mana kebiasaannya kita letak 3 lampu lah untuk key light, fill light dan juga backlight. Kita lihat pada bahagian kedua dokumentari yang mana gender lelaki menceritakan stereotip yang dihadapi oleh lelaki, dan dalam videonya banyak menggunakan low key lighting, yang mana low key lighting lebih fokus utamanya adalah untuk menghasilkan kontras yang lebih strong supaya audiens boleh memberi gambaran yang jelas tentang watak dan subjek yang ingin disampaikan lah. Maksudnya bila kita tengok pencahayaan yang digunakan dalam bahagian lelaki, bahagian gender lelaki tadi, banyak kontras color yang telah dihasilkan lah. Sama ada ianya bertujuan untuk emosi ataupun supaya kita mengambil berat tentang isu tersebut, ataupun pengarah dokumentari cuba untuk membawa audiens, mata audiens supaya fokus kepada subjek dan watak utama dalam dokumentari itu.
Untuk bahagian kedua, kita lihat aspek-aspek warna pula yang kami gunakan dalam dokumentari yang telah dihasilkan. Untuk aspek warna, perlu kita faham bahawa color grading penting untuk membentuk atmosfera ataupun tonal warna bagi dokumentari. Dokumentari penting untuk memberi impak dan menarik fokus audiens. Saya memberi contoh di sini. Okey, katakanlah dokumentari yang telah kami hasilkan adalah dokumentari berkenaan isu stereotype. Jika kami menggunakan pencahayaan yang lebih kita kata lebih striking, color-color yang lebih striking seperti merah, seperti kuning, orange yang striking, hijau yang striking, seperti electric blue dan sebagainya, warna-warna ini memberi satu message tersirat lah bahawa isu yang kami sampaikan itu adalah isu yang kurang penting. Oleh kerana itu, kami memilih warna-warna yang lebih turn down the color, lebih calm down, menggunakan warna-warna earth color, iaitu warna-warna alam seperti coklat muda. Dan kita boleh lihat banyak warna biru dan hijau, yang mana biru dan hijau ni adalah untuk menghasilkan elemen suspense kepada audiens semasa menonton dokumentari yang telah dihasilkan. Selamat sejahtera, nama saya Lai Hui Fong. Sumbangan saya dalam tugasan video ini ialah menghasilkan soalan temubual, menyunting dokumentari, membuat sari kata dokumentari dan menyunting video pembentangan. Saya akan membentangkan aspek suntingan yang digunakan dalam penghasilan dokumentari ini. Dari segi penyuntingan, dokumentari ini disunting menggunakan teknik intercutting. Intercutting ialah teknik suntingan yang melibatkan dua jalan cerita berlainan dan digabungkan menjadi satu jalan cerita yang bersifat continuous. Dalam dokumentari ini, teknik intercutting digunakan bagi memperkenalkan kisah dua orang watak yang terlibat. Teknik intercutting ini mampu memastikan naratif cerita dan mesej disampaikan kepada audiens. Ia juga dilihat sebagai teknik untuk memanipulasi ruang dan masa. Dalam dokumentari ini, kisah dua orang watak ini disambungkan menerusi intercutting untuk menceritakan naratif mereka supaya audiens boleh membuat perbandingan kisah mereka. Ia juga digunakan untuk menunjukkan naratif yang berlangsung pada masa dan ruang yang berlainan. Bagi teknik montage rhythmic relations, ia adalah teknik yang menghasilkan montage tanpa mengira panjang pendek sesebuah shot. Ia melibatkan penggabungan shot-shot berlainan tanpa satu jangka masa yang tetap. Jadi, ia sesuai untuk menunjukkan perkembangan naratif. Dalam dokumentari ini, teknik montage rhythmic relations ditunjukkan menerusi aktiviti bersukan yang dilakukan oleh wanita. Teknik montage ini juga sesuai digunakan sebagai transisi antara shot. Hal ini demikian kerana ia tidak menimbulkan impresi bahawa wujudnya jump cut. Dalam dokumentari ini, teknik rhythmic montage digunakan sebagai transisi dalam adegan watak wanita yang berdiri di hadapan cermin ketika menukar bajunya. Setiap shot ini dipotong apabila mempunyai pergerakan yang sama untuk menunjukkan pertukaran shot tanpa adanya impresi jump cut. Bagi teknik montage metric relations pula, ia memendekkan shot yang panjang kepada shot pendek yang digelar absolute length. Ia merupakan teknik potongan bersifat exact measurement. Ini sesuai untuk mewujudkan elemen suspense kerana teknik montage ini biasanya cepat dan mempunyai potongan yang tiba-tiba bagi menimbulkan kesan dramatik dan emosi tension. Teknik ini tidak semestinya mempunyai continuity tetapi ia tetap menghasilkan montage yang bermakna dan mampu mengembangkan naratifnya. Dalam dokumentari ini, teknik metric montage digunakan untuk menunjukkan artikel dan post yang ada dalam media bagi mewujudkan suspense dan menarik perhatian audiens terhadap artikel dan visual-visual. Jika dilihat dengan teliti, setiap potongan akan berlaku dalam masa 2 saat. Ini boleh menarik perhatian audiens di samping mewujudkan elemen suspense dan tension.
Dari segi pengukuhan ideologi, cara suntingan yang digunakan ini boleh membawa penumpuan fokus audiens terhadap isu body shaming yang terbentuk akibat stereotip yang wujud terhadap gender. Jadi, ideologi bahawa stereotip yang wujud terhadap penampilan fizikal gender membawa kepada body shaming menerusi naratif yang digabungkan menerusi teknik intercutting kisah-kisah mereka. Dan pengukuhan ideologi ini juga ditunjukkan menerusi teknik suntikan montage. Saya akan menyentuh sedikit sebanyak mengenai bunyi. Kepentingan bunyi suara dalam dokumentari ini dihasilkan bagi menggunakan tiga jenis bunyi, iaitu suara manusia, muzik dan juga kesan bunyi. Ketiga-tiga jenis bunyi ini sangat penting agar filem merasa realistik bagi penonton, dan juga suara ini menjadi dialog mestilah diselaraskan dengan tindakan dalam filem dan juga tanpa penangguhan dan mesti kelihatan seperti penampilannya. Okey, jadi untuk kesimpulan daripada pembentangan ini, pertama sekali kita perlu lihatlah kepada elemen-elemen yang digunakan di dalam dokumentari ini. Pertama sekali, bolehlah saya sentuhkan sedikit berkenaan dengan penggunaan warna, iaitu lagi satu simbol mata. Semua ini adalah bertujuan untuk memberi kesan ataupun makna kepada penonton supaya penonton lebih memahami dan merasai apa yang telah dilalui oleh watak lelaki dan wanita ini. Walaupun ini adalah berkisahkan kisah yang benar, jadi penggunaan shot-shot ataupun elemen-elemen yang digunakan untuk menghasilkan dokumentari ini diharap dapat memberi makna dan kesan yang mendalam kepada penonton. Jadi setakat itu saja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.